Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Allahumma inni as'aluka ilman ladunni wa mashraba safihani ya wahabu ya ghani. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid daraini amin. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pertama-tama kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan hidayah taufik daripada Allah, iradat kudrat yang ada pada Allah taala masih memberi peluang kepada kita untuk masuk kepada bulan Syaban. Syaban masuk Syaban dah kita. Jadi alhamdulillah Rejab sudah berlalu. Yakni masa-masa itu katanya ulama, masa-masa itu adalah tubuhmu. Apabila berlalu masa maka berlalulah tubuhmu. Sedikit demi sedikit akhir sekali hilang sirna, tak ada apa-apa. Begitu jugalah umur kita. Semakin sedikit hilang, semakin sedikit. Bukan semakin panjang umur kita, semakin pendek umur kita. Maka siapa saja yang hidup di pentas dunia ni dunia orang panggil. Maka Allah Ta'ala satu tugas saja manusia duduk atas muka dunia ni. Yakni masing-masing menerima ujian daripada Allah. Tak ada tempat, masa, pangkat menyebabkan seorang terlepas daripada ujian daripada Tuhan. Memang Tuhan ciptakan hidup dan mati itu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji daripada puak-puak kita hok mana amalan yang paling baik. Orang alim diuji dengan orang alim dia nya. Orang biasa diuji dengan orang biasa. Seorang pelajar diuji sebagai seorang pelajar. Seorang guru diuji sebagai seorang guru. Seorang ayah diuji sebagai seorang ayah. Seorang isteri, seorang anak, seorang cucu. Siapa pun kita, rakyat ke pemimpin, kita sekarang diuji Tuhan. Apabila kita pegang satu-satu watak atas muka dunia ni, berarti kita kena bersedia menghadapi ujian dalam watak tu. Kalau tidak, lari daripada watak tu. Buai watak tu kalau tidak bersedia. Kerana setiap tanggungjawab atas muka dunia ini adalah ujian. Orang nak jadi suami, tanggungjawab. Kalau awak tak sanggup ujian, awak duduk bujai lagu ni pun tak lepas dah ujian menerap dah. Kalau nak jadi tok laki, kau tambah lagi ujian. Kalau awak sanggup, bismillah, pahala banyak. Tapi kalau tak lepas ujian dia, selok kita. Tak ada tempat kosong. Tak ada istilah, siapa satu kawasan, satu tempat, satu makam. Oh, saya tak diuji dah Tuhan. Tak ada. Sebesar-besar makam wali pun Nabi masih diuji oleh Allah Ta'ala. Ada semacam ujian dia. Jadi apabila kita sedar, setiap kita diuji Tuhan, kita tak rasa marah ke orang. Kita tidak rasa berdeki dengan orang, kita tidak rasa kecewa dengan hidup kita kerana masing-masing diuji.
Orang Palestin dia diuji dengan cara dia. Kita orang tak perang di Malaysia diuji dengan cara kita. Jangan kita kata saya selamat daripada ujian. Puak-puak dia saja diuji, saya selamat daripada ujian. Tak. Kita tetap diuji dengan apa cara bentuk kita siapa dia pun. Kita tetaplah diuji. Ya marhaba. Assalamualaikum. Khairan tuan. Masyaallah. Bismillah. Kalah syarat. Jadi apabila kita rasa, kita tahu yang semua kedudukan kita itu adalah ujian, maka kita akan sibuk dengan diri masing-masing. Kita duk perhati diri kita, adakah kita lepas ujian kita sekarang. Tak usah duk perhati orang, tak usah duk tengok orang dengan ujian dia, kita dengan ujian kita. Maka bulan Rejab Allah Ta'ala dahului kepada kita, adakah kita luluh duk dalam bulan Rejab, hak tu serah Tuhan dah. Tak boleh nak cuk kelik dah, tak boleh nak cuk kelik dah, benda lepas dah. Sekarang Tuhan wi bulan Sya'ban pula kepada kita. Maka ujian pula bulan Sya'ban. Ujian bulan Rejab, ujian bulan Rejab, ujian bulan Sya'ban, ujian bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban ni turun ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hei orang yang beriman, sesungguhnya Allah Ta'ala sendiri dan malaikat-malaikat dia berselawat kepada Nabi. Gapokah maksud Allah Ta'ala berselawat kepada Nabi, malaikat berselawat kepada Nabi? Tak tahu, tak apa. Hak penting Nabi sendiri selawat, Allah Ta'ala sendiri selawat, malaikat sendiri berselawat kepada Nabi. Apabila ayat Quran tu sekat tu patut habis dah, sudah dah. Apabila Tuhan kata aku sendiri selawat, maka mu tak payah selawat dah sepatutnya. Kerana selawat Tuhan pasti paling sempurna. Kerana dia tahu Nabi Muhammad setara mana. Manakala kita duk selawat kepada Nabi yang mana kita tak kenal pun Nabi dia hebat setara mana. Seperti kita memuji orang yang kita tidak kenal kehebatan dia. Duk puji lagu tu lah. Setara mana. Seperti orang tak kenal sultan. Tiba-tiba sultan mari duduk sebelah dia. Dia nampak orang ni, oh hebat demo. Demo nampak ganah molek. Dia puji dah. Tapi dia tak tahu lagi sultan. Setelah dia tahu sultan, dia puji lagu mana pula. Saat ni dia puji dah dengan qadar ilmu dia. Maka apabila dia tahu kawan ni sultan, oh tueku punya, lagi-lagi dia hormat. Maka yang mengenal Nabi Muhammad hanyalah pencipta dia. Wa ma araftu qadri illallah. Tidak tahu qadar kedudukanku di sisi Allah kecuali penciptaku sendiri Allah. Maka kalaulah Allah Ta'ala sendiri berselawat dan malaikat berselawat, sudah cukup sebenarnya. Tapi kenapa? Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, selawat salahlah kamu kepada Nabi. Ni adalah tawaran daripada Allah Ta'ala. Amal ibadat yang mana kalau semaya Tuhan tak semaya. Kalau puasa Tuhan tak raya, aku puasa dulu, patut mu ikut puasa juga tak. Zakat, haji Tuhan tak raya, aku naik haji dulu, patut mu naik haji lepas pada aku tak. Tapi apabila kecek bak Nabi Muhammad, apabila kecek dalam bak memuji Nabi Muhammad, bak selawat kepada Nabi Muhammad, Tuhan kata aku sendiri. Patut kalau ayat ni tak ada orang mempertikaikan selawat. Sepatutnya ayat ni tak ada orang boleh mempertikaikan kita disuruh selawat. Lah ni selawat lebih sikitnya marah demo dah. Oh ni kata tak boleh. Selawat banyak-banyak menyebabkan memuja Nabi Muhammad pula. Macam-macam Nabi Muhammad suruh selawat banyak. Adakah Nabi Muhammad perlu kepada selawat kita? Tak. Tuhan selawat dah. Malaikat selawat dah. Bapa Nabi kata aksiru min salati alayya fi lailatul gharra wa yaumul azhar. Banyak ke berselawat, banyak aksiru. Banyak ke berselawat pada malam-malam Jumaat dan hari Jumaat. Nabi Muhammad nak selawat kita? Tak. Patuh sebab apa dia suruh juga? Kerana
nak suruh kita dapat kelebihan berselawat kepada Nabi. Dengan kita berselawat, bukan Nabi ambil manfaat daripada selawat kita. Kita ambil manfaat daripada selawat Nabi. Dengan berselawat kepada Nabi, Allah Ta'ala kasih kepada kita. Allah Ta'ala turun rahmat. Allah Ta'ala angkat darjat. Allah Ta'ala ampun dosa. Allah Ta'ala wipala kebajikan. Nabi Muhammad tak perlu dah kepada selawat kita, tak perlu puji kita. Tak perlu Nabi Muhammad dah kedudukan dia tinggi dah. Orang kata orang dia bisa, tak syarat orang nak tunjuk bisa dah. Dia orang nak tunjuk hebat ni biasanya orang tak hebat lah mana. Tapi kalau orang dia hebat ni tak payah tunjuk kehebatan dia. Maka Nabi Muhammad ni hebat, dia tidak perlu kepada kita. Cuma kerana kesian kepada umat, Allah Ta'ala hadiah ke amalan yang dia sendiri buat, iaitu selawat kepada Nabi. Maka kita berselawat ni jangan anggap Nabi terhege-hege nak selawat kita. Allah Ta'ala dan malaikat dia dah selawat dah. Kalau Allah Ta'ala selawat sore pun dah cukup dah sebenarnya. Tapi khas disebut ya ayyuhallazina amanu, supaya kita dapat kemuliaan berselawat kepada Nabi. Mulianya Nabi kalau kita berhubung dengan Nabi. Kalau kita tidak berhubung dengan Nabi, tak ada makna dalam hidup kita. Berhubung dengan Nabi lagu mana? Pertama, banyak ke berselawat kepada dia. Banyak-banyak ke beri salam kepada dia. Selawat, beri salam kepada dia. Mudah-mudahan nama kita disebut di hadapan dia. Nabi kata, siapa dia yang memberi salam kepadaku? Assalamualaikum. Kita nyanyi mula-mula ni. Salam kepada Nabi Muhammad. Siapa dia yang beri salam, Allah Ta'ala akan kembali ke ruh aku kepada diriku. Dan aku akan jawab salam tu. Dan ada riwayat kata, malaikat akan kutip salam dan selawat kepada Nabi dan gi ke kubur Nabi di Madinah sekarang. Gi dan beritahu siapa dia yang berselawat dalam majlis saat ni. Misalnya tadi saat ni kita duk selawat, maka malaikat gi depan Nabi Muhammad, sebut fulan bin fulan berselawat kepadamu ya Rasulullah. Patu ramai orang duk selawat kepada Nabi Muhammad. Padahal kau duk nak malaikat nak buat ni kerja dia. Alam malaikat tak serupa dengan alam kita. Tempat kita dengan mereka lain tu. Pejabat kampung tak serupa dengan pejabat di Putrajaya, lain dah urusan dia. Kita naik cak tangan, dia pakai komputer dah. Kita gatih basikal, dia naik jet roket tak tahu. Maka urusan malaikat jangan duk tanya. Jangan duk kiyah dengan kerja kita. Pas malaikat nak wisalah lagu mana orang? Orang duk selawat ni. Ambo selawat, demo selawat. Dia ko Nabi Muhammad nak jawab. Duk Nabi Muhammad royak lagu tu. Maka urusan dia bukan urusan dunia, bukan urusan perjalanan lagu ni. Maka tu urusan malaikat, pandailah dia menguruskan dia. Maka katanya ulama, di antara benda ataupun amalan yang boleh kita buat untuk kebajikan kepada ibu bapa kita adalah selawat. Selawat dan salam. Kerana nama kita dengan nama ayah kita disebut depan Nabi. Fulan bin fulan. A bin A. Wisalah kepadamu ya Rasulullah. Jadi apabila akhirat kita nak pergi minta tolong dengan Nabi, Nabi tanya nama gapo demo. Nama hamba A bin B. Oh, A dengan B. Biasa dengar. Saya biasa dengar. Awak biasa dia. Ahad Malaysia ni duk selawat semacam kat hamba. Oh, hamba dengar, hamba dengar. Hamba dengar dia nama jawab tu. Hamba biasa dengar nama. Ha ni pergi minta tolong dengan Nabi, nama gapo dia? C bin D. Tak biasa dengar tu. Jolo kau demo ni. Betul kau demo umat hamba ni. Ha betul ya Rasulullah gini. Tak biasa dah dengan nama demo. Demo betul umat hamba. Selawat-selawat aja. Tak boleh bid'ah selawat. Mampu. Saja hidup nak jauh dengan Nabi tidak ada maknanya. Hidup jauh daripada Nabi tidak ada maknanya. Jadi bersempena dengan bulan Syaban ni, banyak ke berselawat kepada Nabi, mudah-mudahan hubungan kita dengan Nabi semakin erat, semakin kuat. Kalau kita tak boleh nak ikut sunnah Nabi,
100% paling kurang hadir dalam majlis maulid, hadir dan rajin-rajinlah berselawat kepada Nabi. Jadi sempena pada bulan Syakban masuk ni, niatlah molek-molek paling kurangnya 1000 kali sehari berselawat kepada Nabi. Banyak kelebihan lah selawat kepada Nabi. Selawat sekali pahala lagu ni. Selawat 10 kali pahala lagu ni. Selawat 100 kali pahala lagu ni. Selawat 1000 kali pahala lagu ni. Selawat tak berhenti pahala lagu ni. Ada berlaku selawat. Jadi hari ni alhamdulillah kita didatangkan dengan seorang daripada ahli baitun Nabi, ahli keluarga Nabi. Hok kita duk selawat ni tok dia lah. Tok dia. Jadi kita alhamdulillah sekalipun tok dia tak hadir dari sudut pandangnya mata kita, tetapi dia atas wakil anak cucu dia mari tak apa dah. Kerana di dalam tubuh anak cucu dia ni ada serpihan Nabi kita. Nabi kata kepada Sayyidina Fatimah, Fatimah tu bid'atun minni. Sayyidina Fatimah tu serpihan tubuhku. Serpihan tubuhku. Maka apa sahaja yang ada di serpihan ada di asal. Apa sahaja yang ada di asal pasti ada di serpihan dia. Maka Sayyidina Fatimah melahirkan zuriat sehingga kesapa kepada kita malam ni daripada zuriat dia. Habis agi barakbah. Jadi mudah-mudahan kedatangan dia menambahkan seri, keberkatan dan semangat kita lagi untuk mengikut jejak langkah datuk nenek dia. Mudah-mudahan kita dihimpunkan dengan datuk dia dan semua ahli keluarga Nabi dan sahabat-sahabat. Katanya Imam Haddad kata, aku ikut Rasulullah qadaman ala qadamin bijiddin auza'i. Aku jirit satu langkah demi satu langkah. Imam Haddad, dahlah dia tu keturunan Nabi, dia ambil pula rahsia Nabi, makna kenabian itu. Kerana Ahlul Bait itu katanya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam kitab dia Fathur Rabbani, tak silap hamba, dia kata Ahlul Bait terbahagi kepada dua. Pertama, Ahlul Bait orang yang mengambil daripada Nabi nasab keturunan, dipanggil Ahlul Bait Nasabi, nasab keturunan. Nasab tubuh dia, darah dia diambil daripada tubuh Nabi. Dan kedua, Ahlul Bait juga dipanggil nasab maknawi, dipanggil ambil makna daripada Nabi. Jasad tak ambil, tapi makna, pelajaran, ilmu, rahsia, makrifat ambil. Maka itu dipanggil Ahlul Bait maknawi. Katanya Syekh Abdul Qadir Jailani, sebagaimana disebut dalam satu hadis, Salman minni Ahlul Bait. Salman Al-Farisi, Salman orang Iraq, orang Parsi, orang Iraq dia, bukan orang Arab. Tiba-tiba Nabi Muhammad royak kepada dia, Salman Ahlul Baiti, ahli keluarga aku. Salman minni Ahlul Baiti, daripada puak kita Ahlul Bait. Maka ulama kata setiap orang yang mengambil rahsia Nabi, ilmu, pelajaran dia, sunnah dia, maka dia dipanggil Ahlul Bait maknawi. Maka alhamdulillah, mudah-mudahan terhimpun dalam majlis ni Ahlul Bait Nasabi dan Ahlul Bait maknawi. Mudah-mudahan dengan dua himpunan ini tergambarlah di hadapan kita secara jelas kekasih kita yang sebenar. Jadi ambo sekat ni dululah malam ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La. Ya, مرحبا.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tak jawab semua salam. Mengantuk ah. Kalau udah kena kopi harusnya segar. Kopi ini minumannya orang saleh. Kalau minum kopi diniatkan ikut minum seperti orang saleh, insyaallah dapat pahala. Innamal a'malu binniyat. Saya ulang salam saya doakan. Yang jawab salam saya doakan panjang umur. Diberi oleh Allah ilmu yang manfaat. Jawab semuanya insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ya, salam ini luar biasa, sangat berpengaruh. Kalau salam itu dijawab betul-betul kita amalkan daripada sunnah Nabi Muhammad. Kata Nabi, afsus salam bainakum tahabbu. Salah satu cara kita saling mencintai adalah menyebarkan salam. Artinya keselamatan dan salam itu sendiri. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalam ala sayyidina nabiyina al-Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Alhamdulillah, Allah muliakan saya di malam hari ini bisa hadir di majlis ilmu yang dipimpin oleh guru kita Ustaz Muhaizat. Beliau kita doakan Allah berikan sehat wa afiah, diberikan panjang umur, diberikan dikabulkan hajatnya oleh Allah, disehatkan sakitnya ya. Dan semoga ilmunya bermanfaat untuk semua para jamaahnya. Amin ya rabbal. Masya Allah. Saya teringat satu perkataan dulu Habib Umar mengatakan, apa yang kalian lakukan di Darul Mustafa akan kalian lakukan di luar Darul Mustafa. Saya mengenal beliau waktu sama-sama belajar, semangatnya luar biasa. Ternyata manfaatnya juga sampai sekarang dirasakan oleh orang negerinya. Insya Allah kita doakan guru kita Allah berikan panjang umur. Amin. Ya Rabbal. Tak mau panjang lebar sudah malam, saya terkenang dengan makalahnya Imam Haddad tentang menjaga keutuhan akidah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam Haddad mengatakan, ilzam kitab Allah wadba' sunnatan waqtad hadakallahu bil aslafi. Lazimkan kitab Allah Al-Quran, membacanya, menghafalnya, mengkajinya, mempelajari tafsirnya, mentadabburinya. Karena hal ini tidak akan terpisah dari kita untuk terus mendalami Al-Quran, karena itu adalah mukjizat terbesarnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazimkan apa yang datang dari Al-Quran. Tak bisa kita memahami Al-Quran kecuali wadba' sunnatan. Ikuti sunnah Nabi Muhammad dari perkataan, perbuatan dan ketetapan Nabi. Kita tidak paham Al-Quran kecuali Nabi Muhammad yang mensyarahkan kepada kita. Wadba' sunnatan waqtad hadakallahu bil aslafi. Maka ikutilah petunjuk dari para salaf. Siapa para salaf itu? Para salaf itu magas salaf. Mereka ini adalah ulama dari para sahabat Nabi Muhammad. Kemudian tabi'in sebagaimana Nabi mengatakan, khairul quruni qarni wallazi summa yali kata Nabi. Sebaik-baik masa itu masaku ketika hidupnya Nabi. Kemudian masa setelahku, masanya sahabat dan masanya tabi'in. Makanya diringkaskan oleh ulama Ahlus Sunnah, disebutkan para salaf itu, ulama salaf itu yang hidup di abad pertama, kedua dan ketiga daripada Hijriah. Dan yang setelahnya dibilang dengan ulama khalaf. Nah, ini harus kita pahami ya. Nanti orang yang baru 100 tahun yang ini mengatakan dirinya salaf dan kadang bilang dirinya salafi. Mereka itu bukan salaf yang zaman dimaksudkan di dalam ulama-ulama kita. Paham tuh? Mafhumin ini. Ini sering pun dijelaskan oleh guru-guru kita. Baik, saudaraku yang dirahmati oleh Allah, maka jika mana kita sudah berjalan di jalannya Rasulullah, mengikut para ulama kita, itu agama tak nyampe sama kita langsung. Agama ini perlu dengan sanad, diambil dari guru ke guru. Disontohkan dengan ringan sering oleh para ulama. Ketika Nabi mengatakan, sallu kama ra'aitumuni usolli, salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat.
Ya, kita pun tak berjumpa dengan Nabi, tak sezaman dengan Nabi. Jadi Nabi tak katakan solatlah seperti solatku, tapi solatlah seperti solatku. Ini ada satu penjelasan lebih detail. Nabi kepingin kita solat seperti gerak-gerik solatnya Rasulullah. Kita tak tahu dari mana solatnya Rasulullah kalau tak perantara ulama kita. Kalau ditanya kamu bisa solat dari mana? Guru saya mengajarkan. Guru kamu dari mana lagi? Dari gurunya lagi, dari gurunya lagi. Sampai kepada Nabi Muhammad. Ternyata perkara solat yang kita lakukan saat ini, solat ada ruku, ada sujud, tidak lain ada sanatnya. Makanya Nabi mengatakan, alaikum bisunnati wa sunnatu khulafa'ur rasyidin al-mahdiyyin wuddu alaiha bin nawajizi. Atas kalian mengikuti sunnahku dan sunnah para khulafa'ur rasyidin. Siapa khulafa'ur rasyidin? Katanya Rasulullah, khulafa'i salasina sana. Khulafa'ku itu 30 tahun. Dimulai dari Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman dan Sayyidina Ali, dan ditutup oleh Sayyidina Hasan bin Ali yang hanya 6 bulan. Berapa saat? 6 bulan 10 hari kepemimpinannya, dan menutup 30 tahun tepat dengan kepemimpinan khulafa'nya Rasulullah. Wa ma ba'dahu malikul adud, kata Nabi Muhammad. Nah, ini ikut di masa-masa mereka ini, sudah ada hal-hal yang baru di masa mereka. Yang mereka katakan dengan simpelnya mengartikan tentang suatu yang baru itu bid'ah. Likulli bid'ati dhalala wa kullu dhalala finnar. Hadis Nabi betul. Likulli mahdatsatil umur bid'ah. Setiap yang baru bid'ah. Dan setiap yang bid'ah itu pasti neraka. Ya, kalau diartikan secara tekstual seperti itu, maka Quran yang Anda pegang itu bid'ah. Dari mana, Beb? Di zaman Nabi Quran belum dibukukan, cuma ditulis di lembaran-lembaran saja. Pembukuan Al-Quran di zaman Sayyidina Abu Bakar berarti suatu bid'ah itu. Itu bid'ah hasanah yang baik. Coba kalau tak dibukukan, repot kita. Mau baca, langsung hafal harus. Tak bisa lagi. Paham tuh? Al-Quran yang ente pegang itu kalau mau dikatakan bid'ah. Dulu tulisan bahasa Quran ketika dibukukan belum ada titiknya. Titik itu pun bid'ah. Di zaman Hajjaj bin Yusuf menyuruh ulama yang dia zalim, Hajjaj bin Yusuf yang menitikin Quran pada saat itu. Harokat dalam Quran pun bid'ah. Kalau begitu Quran yang ente pegang bisa dikatakan bid'ah. Kalau memang bid'ah sesimpel itu, maka Quran bisa jadi sesat juga dikata. Ini khatir. Ya, ini makanya perlu kita belajar yang guru ada sanad. Makanya saya simpulkan 3 perkara. Saya selalu mengikuti, ya, walaupun saya di Palembang saya mengikuti teman-teman saya. Yang ada di Kelantan Ustaz Muhaizat, mengikuti beliau juga. Yang ada di Banjarmasin, yang ada di Jawa. Ini dengan tazawur insyaAllah menambah kebaikan. Kita berziarah itu fa inna silaturrahim tazidu fil umar, kata Nabi. Bersilaturahmi itu menambah semua kebaikan. Menambah semua kebaikan kita. Makanya ana tunggu kapan-kapan Ustaz Muhaizat lah main ke Palembang insyaAllah. Ya. Baik, Sayyidina Ali Zainal Abidin pernah mengatakan ada 3 perkara Allah sembunyikan di dalam 3 perkara. Yang pertama, khabba Allahu ridahu fi ta'atih. Allah sembunyikan keridhaannya di dalam ketaatan kita. Maka jangan sekali-sekali kita merendahkan sekecil pun kebaikan yang kita perbuat. Bisa jadi Allah ridha dengan itu. Berapa banyak yang orang sepelehkan itu di mata Allah besar. Sampai Nabi pernah mengatakan al-imanu sittun wa sab'una di'fatan. A'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza anit thariq. Yang artinya iman itu bisa 60-70 tingkatan naiknya. Dan paling tingginya kalimat la ilaha illallah, yang paling rendahnya menjauhkan sesuatu yang mengganggu di jalan. Apa kaitannya dengan sesuatu yang mengganggu di jalan dari batu kah, duri kah? Kita hindarkan dari jalannya orang ramai, itu suatu keimanan karena menjauhkan semua kezaliman, menjauhkan semua gangguan kepada umum umat manusia, apalagi umat muslim, itu adalah suatu daripada iman. Ketika Nabi ditanya man hum muslimun ya Rasulullah, al-muslim man salima muslimin min lisanihi wa yadihi. Orang muslim yang hakiki itu yang menyelamatkan muslim lainnya dari lisannya mencaci, mengaki, menghina, dan dari tangannya yang menzalimi, merampas hak orang lain. Ini muslim yang baik seperti itu. Tapi ingat, ya,
Ridwan nas rayatun la tudrak. Keridhaan manusia itu adalah puncak yang tak bisa kita gapai, tak bisa kita ambil. Ya, ada cerita Sayyidina Luqman Al-Hakim. Ini cerita ma'ruf tentang beliau sama anaknya bawa onta. Sekali dia berjalan, anaknya dia suruh naik atas onta. Lewat satu perkampungan, orang kampung tuh bilang, anak kamu kurang ajar, kenapa kamu naik onta, ayahmu tak naik? Akhirnya sudah turun nih anaknya Luqman Al-Hakim dari onta, abahnya yang naik. Jalan lagi lewat satu kampung, dilihatnya orang kampung itu bilang, oh ini ayah tak sayang sama anaknya. Anaknya bawa onta, ayahnya naik onta. Tak sayang sama anaknya. Mana ayahnya nih? Akhirnya sudah katanya, nak engkau naik atas onta sekali. Jadi 2 orang. Berjalan lagi lewat satu kampung, lihat lagi orang bilang, oh ini orang tak sayang sama ontahnya, naik 2 orang atas onta yang kecil. Capeklah onta tersebut. Akhirnya sudah dia turun dari onta 2 orang nih. Dia lewat lagi satu kampung, dia bawa onta tuh 2 orang sama abahnya Luqman Al-Hakim ini, sama anaknya. Kata orang kampung itu, ini orang bodoh, punya onta tak dinaiki. Akhirnya sudah setelah kampung itu dia lewat, dia bilang sama anaknya, Nina, kalau kamu mau cari ridha manusia tak bakal kamu sempurna. Yang penting kita gapai ridha Allah dan kedekatan dengan Nabi Muhammad. Itu yang penting. Itu yang kami ditanamkan oleh guru kami Sayyidil Habib Umar. Jadi kalau menyampaikan kebenaran tak ragu terus. Nah itu yang saya senang dari guru antum, guru Muhaizat. Kita doakan Allah istiqomah beliau. Ya Allah panjangkan umur beliau, istiqomahkan di dalam menegakkan kebenaran. Allah akan, mereka itu yuriduna an yutfi'una nurullah. Mereka mau mematikan cahaya Allah, memidamkan cahaya Allah. Wallahu mutimun nur. Allah yang akan menyempurnakan cahaya tersebut. Walau karihal kafirun. Walaupun orang kafir itu tak suka. Orang munafik tak suka, akan sempurna. Contoh sudah Allah lihatkan. Sekarang baru-baru ini kita lihat jalur Gaza dihabiskan 15 bulan, digempur, dibunuh dia. Dia bilang kalau tak mau serahkan orang-orang yang ditawan itu, kami akan bumi hanguskan Timur Tengah. 2 hari last dari itu, kampung dia kebakar. Ruginya di Los Angeles yang terbakar itu, ruginya lebih besar dari yang di jalur Gaza. Tiba-tiba Allah hinakan mereka, datang sama Raja Saudi, dia bilang naikkan apa bayaran haji biar bisa bangun kota Los Angeles. Allah hinakan dia. Bagaimana ketinggian Islam dan Allah akan menyempurnakan Islam tersebut. Insya Allah. Ini isu ini untuk hikmah, bukan kita untuk ambil hikmahnya. Bagaimana Allah memberikan pelajaran kepada kita. Jadi orang yang berakal itu dalam Al-Quran itu, Islam ini logik. Selalu disuruh kita berfikir. Afala ta'kilun, afala tubsirun, afala ta'kilun, afala tubsirun. Untuk kita berfikir tentang apa yang terjadi di depan kita ini. Nah yang perlu sekarang berpegang teguhlah kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak pernah mengatakan dirinya paling benar, orang paling salah. Tidak pernah mengkafirkan saudaranya yang lain. Itu alamat ahli sunnah wal jamaah. Kalau dia punya dalil silahkan. Kita punya dalil juga silahkan. Kebebasan kita untuk menegakkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Tak pernah kita mengatakan orang itu mengkafirkan orang, atau tak pernah, itu ahlu sunnah. Karena Nabi mengatakan man kafara musliman faqad kafar. Dia yang mengkafirkan orang muslim, dia sendiri. Sekarang macam-macam dia fitnah kita. Menyembah kubur lah kita, menyembah ustadznya lah. Dulu saya teringat, mungkin Ustaz Muhaizat pun ingat, waktu kami di Darul Mustafa ada satu kejadian. Itu 1 tahun penuh Habib Umar tak boleh kami cium tangan Habib Umar. 1 tahun. Jadi ada yang tanya sama beliau, ya Habib, kamu itu bagaikan patung yang dicium oleh santrimu. Disembah oleh santrimu. Di dalam emailnya Habib Umar dikirim itu, guru kami. Kata Habib Umar, mulai sekarang kalian tak ada yang cium tangan saya. Jadi 1 tahun itu, 1 tahun kami tak boleh cium tangan guru kami Habib Umar. Sekali itu setelah diboleh, beliau pakai kayu, tangannya diginiin. Jadi tak lagi kami di bawah salam begini, tapi ada kayu, ingatlah. Ada kayu, Habib Umar kasih tangan begini.
Tak pernah lagi kami tundukkan kepala kami. Sekali waktu di Mukalla, dia habis ceramah di Mukalla, ada satu orang bertanya kepada beliau. Di Mukalla, saya dulu di cabang Mukalla juga, Ustadz ini di Sihir dulu. Singkat cerita, ada satu orang bilang, ya, dia bilang, apa makna al-hina? Sujud kepada makhluk itu. Katanya ketika Allah mengatakan kepada malaikat usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Sujud di situ maksudnya menghormati Adam karena Allah beri ilmu. Wa 'allamal asma'a kullaha. Allah ajarkan ilmu. Jadi sujudnya bukan penyembahan tapi pengagungan atau menghormati. Kalau ente mengartikan al-hina itu menunduk itu adalah menyembah, Habib Umar lempar penanya. Penanya dilempar di hadapan orang itu. Kamu coba ambil ini pena. Pasti kalau mau mengambil pena dia berukuk kepada pena itu. Berarti kamu menyembah pena. Oh taklah, saya cuma mengambil saja. Itu al-hina. Apakah sebegitunya tekstual kalian cuma kulitnya, belum isinya kalian pakai. Itu bukan seperti itu. Al-inhina itu memang di hatinya mempersekutukan Allah. Di dalam sulam taufik dengan jelas. Bagaimana yang kalau dengan ucapan, dengan bagaimana dengan perbuatan. Termasuk salah satunya yang mengingkari Rasulullah, sunnah, menghina sunnah Nabi bisa keluar dari Islam. Na'udzubillah min dzalik. Jadi semoga Allah selamatkan kita. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Amin ya rabbal alamin. Ini yang bisa saya sampaikan di kesempatan kali ini. Sebenarnya saya mau dapatkan istifadah. Banyak tadi beliau nyampaikan istifadah. Wa jazakallahu khair wa matakalamtu ila imtithalul amr. Mohon maaf kalau tawalna alaikum. Dan sebenarnya ada 3 lagi ya. Apa selesaikan nih tangguh. Maka Imam Ali kamil atas akam. Begitu. Tadi saya bilang habba Allahu ridahu fi taati. Allah sembunyikan keridhaannya dalam ketaatan. Yang kedua habba Allahu sakhatu fi ma'siyati. Allah sembunyikan daripada kemurkaannya di dalam maksiat kita. Maka jangan dipandang ini cuma dosa kecil. Dosa kecil kamu lakukan terus jadi dosa besar. Dosa itu kalau diperbuat kata Nabi akan menjadikan titik hitam di hati. 2 dosa jadi 2 titik. 3 dosa 3 titik. Dan semakin banyak dosa semakin gelap hati kita. Alamat orang yang kerasnya hati tak bisa menangis. Tak dengar nasihat lagi. Orang yang hatinya keras itu adalah orang yang merugi dari dunia sampai akhirat. Karena orang yang selamat nanti adalah qalbun salim. Hati yang selamat yang penuh dengan iman dan keyakinan kepada Allah dan Rasulnya. Hati yang bersih dari penyakitnya. Iri, dengki, hasud, takabur. Ini hati yang seperti ini. Ya. Dan ini harus kita jaga. Jauhi dosa. Kalau jatuh kepada dosa, cepat-cepat taubat. Karena tak tahu besok kita masih hidup atau tidak. Cepat-cepat taubat. Dulu Habib Munzir itu pernah ditanya sama muridnya. Murid Habib Munzir itu banyak orang di jalan-jalan, anak-anak muda. Dia bilang, Habib saya jatuh maksiat taubat. Jatuh lagi maksiat taubat lagi kata beliau. Sebagaimana kau bosan maksiat baru engkau bosan bertaubat. Bosan maksiat baru ente bosan bertaubat. Jadi terus bertaubat karena Allah akan bukakan pintu taubat untuk umat Nabi Muhammad malam yughargir. Sebelum napas di sini. Sebelum matahari terbit dari barat, masih Allah bukakan taubat untuk umat Sayyidina Muhammad. Berkat Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Dan yang terakhir habba Allahu sirahu fi abdih. Allah sembunyikan rahasianya kepada hamba-hambanya. Jangan sekali-sekali kita memandang hina kepada saudara kita muslim lainnya. Kalaupun dia salah, dia berbuat dosa, yang kita benci bukan zatnya, perbuatannya. Kita kepingin dia pun merangkul dia untuk bisa taubat dan kembali ke jalan Allah. Jangan dihinakan saudara muslim kita lainnya. Cukup untuk orang itu dosa, kafa bil mar'i isman an yahgira ahul muslim. Menghinakan saudara muslim lainnya itu suatu dosa. Melihat dengan menghinakan saudara muslim itu suatu dosa kata Nabi kita Muhammad SAW. Semoga kita diselamatkan dari ini penyakit hati zuhir. InsyaAllah Allah selamatkan guru-guru kita dari fitnah ini zaman, dan kita semua Allah selamatkan dari fitnah ini zaman, dari keburukan ini zaman, dan semoga Allah panjangkan umur kita dalam ta'ah wal afiyah, dan Allah bahagiakan kita, cukupkan kebutuhan hidup kita, dan Allah matikan kita husnul khatimah.
sunnah. Dan semoga Allah tidak haramkan wajah kita di bulan Sya'ban yang dianjurkan tadi oleh guru kita banyak salawat, memandang wajah Nabi Muhammad. Man ra'a wajhaka yas'ad, yang memandang wajah Nabi Muhammad orang yang bahagia. Maka Nabi mengatakan bisa kita memandang Nabi Muhammad. Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan fa inna syaitan la yatamassalu bi. Yang melihat aku dalam mimpinya betul melihat aku, setan tidak bisa menyerupai aku. Paling tidak kita bisa bermimpi bertemu Nabi. Dengan kerinduan kita bersalawat kepada Nabi. Ya Allah, semoga Engkau tidak haramkan wajah yang penuh dosa ini memandang wajah mulia Nabi Muhammad. Di dunia ini dan di barzah dan kelak di yaumil qiyamah. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang bisa saya sampaikan, mohon maaf atas kehilapan dan kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wa laqad asyartu ila antiman awsafuhu tuhil quluba tuhayyijul asjana. Sallallahu alaihi. Allahu qad asna alaihi fama yusawil qawlu minna aw yakunu sana. Sallallahu alaihi. Lakin hubban fi sarairi qad da'a limadihi safwati rabbina wa hadana. Sallallahu alaihi. Wa idin tazajna bil mawaddati ha huna narfa aidi fakhrina wa rajana. Ya Allah. للواحد الأهل العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا يا الله وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله هبانا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى أقبلنا أجب دعوانا يا الله أنت لنا يا زخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأهوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وهبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وسائيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل أصول ومول وبلوغ كل معمول بجاه طه رسول محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله اللهم صل وسلم. آمين.
الحمد لله رب العالمين. Hibat al-Mustafa kami mencari ilmu suci, petunjuk hati Gatot ilahi. Pagi dan petang tidak pernah sunyi, mengaji berbakti untuk umat sejati. Ribat al-Mustafa cahaya Ibnu Muhammadi, ahli sunnah wal jamaah, jalan yang kami tempuh ini. Dengan iman dan ilmu kami melangkah pasti menuju ridha Allah di jalan yang suci.